to you. Allah Akbar. Maybe. 5 minutes later. Hold on. No, I do some. Allahu Akbar, boleh ya? Haa, aku dah double dia. Hai, datang pula. Nah, patut aku double dan aku S ni. Prison dia, patut dia belum mati. Oh, cantik ya. Hai, ada Odi sini. Oh, dia ni kan? Dia pergi time cantik tu. Bara panasnya membara. Cantik. Atas tu muncul wadik tu. Kota ni. Guna. Jom. Mari kita. Mati tu. Next. Cantiknya. Boy. Baiklah kita. Tu dia. Barat. Kita kena dia tu. Tapi. Ambil kau. Oh, jom. Dia minta tu. Allah buat kat sana. Dapat. Tu. Aku rasa kira okey lah. Fuck you. Cantik. Seorang lagi datang tu. 3 orang kan. Tak apa. Ya. Gila siap kita. Kita ada chemistry ke eh? Allah apa? Letup gila. Allah buat aku mungkin mati. Tidak. Cantik. Telurkan dia something. Tak mahu kisir. Teruah nak gila siap. Gila aku tahu. Kat atas ni kot. Try. Dah berada ni. Ni.
Oh, cantik lah. Tapi tak rapat tu, saya jadi. Dah, aku dah mengganggu diorang. Jadi? Kelar bully. Hai, mati. Eh. Wait, wait, wait. Mana tu? Kat atas, kat ni. Allah. No! Sorry. Tak, aku tak tahu apa tu. Terus. Eh, kau dah tahan, dah tahan dia kat bawah tu. Dia ni tau. Tu tu. Kat bawah tu. Balik akan pause kat aku kan. Boleh, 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 boleh. Sampai, sampai. Okay. Allah Akbar. Allah Akbar. Dah jumpa dia. Aku tak sempat. Aku tak sempat. Juga ni attack macam air weh. Dah datang, datang. Allah Akbar. Oh, ada cubaan, cubaan. Budak itu. Oh. Ayy, gila lah anak anjing. Kita dah banyak tau, John. Tuh, tu. Tak apa lah, aku ada segala izin untuk selamatkan kau. Just need to chill. Start tu pun dia tak nak main izin ni. Oh, cantik sangat. Cantik gila. Oh, bol. Apa yang cari tu, bol? Ha, bol. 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 Bol, tolong lah, bol. Repay, bol. Haa. Tak kata. Alamak. Boya. Sehati sejiwa. Yes. Ni lo. Buat skater kan. Dia buat skater tu, dia ada dua lubang banyak. My little pony. Ya, aku tak boleh buat damage je. Time aku. Ha? Tak ada LT. I want to see you. Oh, bawa. Oh, saya macam bawa kondil sekian. Ha? Kau tak nak aku dua kali kan? Ya, menang lagi.